Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ustaz Aizil dalam siri pembelajaran Bahasa Arab. Hari ini saya nak sambung pembelajaran Bahasa Arab bagi tahun 3 di bawah tajuk Al-Alwanu Haulana. Baiklah, hari ini kita akan belajar At-Tarakib. Objektif pembelajaran hari ini ialah pada akhir pembelajaran, murid dapat menyebut ungkapan dan mengulangnya dengan sebutan yang betul, menghafaz ungkapan yang didengar, menentukan ungkapan yang didengar. Baiklah, baiklah sama-sama kita mendengar dulu audio ini. Hal indaka mibratun? Naam, indi mibratun launuha akhdaru wa azraku wa ahmaru wa asfaru. Uridu mibratan launuha azraku. Hasanan, tafaddali. Syukran. Afwan. Okey, kita dengar sekali lagi. Hal indaka mibratun? Naam, indi mibratun launuha akhdaru wa azraku wa ahmaru wa asfaru. Uridu mibratan launuha azraku. Hasanan, tafaddali. Syukran. Afwan. Kita dengar sekali lagi. Hal indaka mibratun? Naam, indi mibratun launuha akhdaru wa azraku wa ahmaru wa asfaru. Uridu mibratan launuha azraku. Hasanan, tafaddali. Syukran. Afwan. Baiklah, kita lihat kepada hiwar ataupun dialog yang seterusnya. Hal indaka mibratun? Naam, indi mibratun launuha akhdaru wa azraku wa ahmaru wa asfaru. Uridu mibratan launuha azraku. Hasanan, tafaddali. Syukran. Afwan. Hal indaka mibratun? Naam, indi mibratun launuha akhdaru wa azraku wa ahmaru wa asfaru. Uridu mibratan launuha azraku. Hasanan, tafaddali. Syukran. Afwan. Hal indaka mibratun? Naam, indi mibratun launuha akhdaru wa azraku wa ahmaru wa asfaru. Uridu mibratan launuha azraku. Hasanan, tafaddali. Syukran. Afwan. Kita dengar audio ini. Wah, fustanuki jamilun walaunuhu ra'i'un. Syukran, hayya nadhul. Hasanan, hayya bina. Kita dengar sekali lagi. Wah, fustanuki jamilun walaunuhu ra'i'un. Syukran, hayya nadhul. Hasanan, hayya bina. Okey, sekali lagi. Wah, fustanuki jamilun walaunuhu ra'i'un. Syukran, hayya nadhul. Hasanan, hayya bina. Okey, baiklah, murid-murid.
Wa fustanuki jamilun walau nuhu ra'i'un. Syukran, hayya nadhul. Hasanan, hayya bina. Wa fustanuki jamilun walau nuhu ra'i'un. Syukran, hayya nadhul. Hasanan, hayya bina. Wa fustanuki jamilun walau nuhu ra'i'un. Syukran, hayya nadhul. Hasanan, hayya bina. Kita tengok kepada seterusnya, iaitu Aqra'u wa umayyizu. Lihat kepada ayat berikut. Al-kursiyu launuhu ramadiyu. Kerusi itu warnanya kelabu. Yang kedua, as-sallatu launuha bunniyun. Tangga itu warnanya coklat. Kita tengok kepada seterusnya, iaitu Aqra'u wa umayyizu. Lihat kepada ayat berikut. Al-kursiyu launuhu ramadiyun. Kerusi itu warnanya kelabu. Yang kedua, as-sallatu launuha bunniyun. Tangga itu warnanya coklat. Al-khimaru ra'i'un. Khimaruki ra'i'un. Tudung itu menarik. Tudung kamu menarik. Al-qamisu jamilun. Qamisuka jamilun. Baju itu cantik. Baju kamu cantik. Al-khimaru ra'i'un. Khimaruki ra'i'un. Tudung itu menarik. Tudung kamu menarik. Al-qamisu jamilun. Qamisuka jamilun. Baju itu cantik. Baju kamu cantik. Baiklah murid-murid, sampai di sini saja untuk kali ini. Syukran jazilan wa ilal liqa. Ma'assalamah.